Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dan salam sejahtera. So, kita recap balik apa yang kita telah pelajari sebelum ni. Sebelum ni kita dah belajar mengenai descriptive statistic. So, descriptive statistics tak lain tak bukan kita ada EDA, Exploratory Data Analysis, consists of normality. Kemudian anda juga telah dibentangkan mengenai center, measurement of center, measurement of central tendency, kemudian measurement of dispersion ataupun serakan. Yang ini center tak lain tak bukan mean, mode, median lah. Mean, mode, median. Kemudian we also discuss about dispersion. Dispersion ni adalah serakan. Usually we talk about standard deviation and also quartile ataupun dipanggil sebagai IQR, interquartile range. And then we also learn about reliability. Okay, dalam normality kita ada dua cara normality. Ni kalau anda ingat balik lah ya. Kalau anda tak ingat pun nanti anda buat ulang kaji sendirilah. Grafik dan juga statistik. Di mana grafik kita akan ada perkara seperti histogram, kemudian normal QQ plot, kemudian detrended. Okay, kemudian kita ada stem and leaf. Okay, kemudian kita ada box plot. Okay, thank you kepada yang menjawab tu. Bagus, maksudnya anda ada teringat sikit lah apa yang anda belajar sebelum ni. Kemudian statistik terbahagi kepada 4. Yang pertama adalah skewness, kemudian kita ada kurtosis, kemudian kita ada Kolmogorov-Smirnov, dan last sekali adalah Shapiro-Wilks. Okay, ini adalah notation kepada pembentangan saya, dan anda boleh, memang tak berapa semenggah lah dia punya cerita ni, tetapi anda boleh bayangkan lah apa yang anda telah pelajari before. And then last but not least, you also learn about the frag and also percentage. So frequency and percentage ni are dedicated for data that are considered nominal, and some of it are also considered as a data yang ordinal, di mana data-data ni adalah kita panggil sebagai categorical data, CAT data. And then you also learn about using the SPSS to make apa nama ni, untuk buat normality. Anda juga gunakan ilmu untuk buat form gunakan Google, dan anda telah buat manipulation of data, recode, transform dan lain-lain. So hari ni kita nak fokuskan our study ataupun our journey on the different part of the day, which is we are going to learn about inferential statistic. Inferential statistic. So yang ini pun saya rasa lah, seingat saya ada cerita, tapi saya cerita superficially sajalah. Dan hari ni saya akan lebih detail, di mana inferential statistic yang tuan-tuan dan puan akan pelajari terbahagi kepada dua yang utama. Pertama dikenali sebagai differences ataupun mencari perbezaan, and then another one we call it as a correlation, correlation ataupun perkaitan. Ada juga orang yang panggil dia sebagai perhubungan. Okey, ini dua hipotesis yang anda akan pelajari, termasuk yang ketiga dipanggil sebagai association. So association ni adalah menggunakan chi-square lah. So ini basic lah yang kita akan pelajari beberapa jam hari ni. Boleh Okay, setakat ni follow ke unfollow ke unfriend already? Follow lah kan? Boleh follow insyaAllah insyaAllah. So sekarang ni ujian perbezaan ni pula ada beberapa kriteria yang anda kena utamakan lah dalam kefahaman ilmu kita hari ni. Pertama, kita akan cerita differential test in terms of how the data considered to be in how many groups. How many groups. So kita ada K is equal to 1, kumpulan 1, K is equal to 2, K is actually more than 2, and also time 1 against the time 2. Ini adalah 4 ujian hipotesis perbezaan yang tuan-tuan dan puan akan pelajari lah hari ni. Pertama adalah equal to 1, equal to 2, more than 2, and also T1 and T2. And another one, kalau kita talk about the ujian perbezaan ni, tak lain tak bukan kita akan ada ujian hipotesis. Ujian hipotesis. So ujian hipotesis ni terbahagi kepada berapa step? Siapa yang ingat? Ini adalah ujian 5 langkah. Kalau dalam bahasa Melayu kita panggil ujian 5 langkah. Ujian 5 langkah ni saya akan explain kejap lagi. So begitu juga dengan another one, we call it as a correlation. Sebelum kita pergi correlation, kita pergi balik kat perbezaan ni tadi. Perbezaan selain daripada pertama sekali how many groups, okay. Kedua adalah we talk about ujian hipotesis, and the last but not least yang ketiga adalah jenis. Ini yang dipanggil sebagai type. Apa dia? Type So dia ada dua jenis type lah. Satu dipanggil parametrik ke parameswara?
parametrik. Kita ada jenis ujian. Sama ada para dan juga non-para. Okay, so mari kita pergi satu persatu. So pertamanya, bila kita cerita pasal differences, kita fokus differences dulu, boleh? Differences ni kita ada K is equal to 1, K is equal to 2, K is more than 2 and T1 against the T2. So saya dah cerita kita ada dua, satu para, satu lagi non-para. Para ni biasanya untuk data yang apa? Bukan nominal, normal. Data ini bertaburan secara normal. Dan kalau lagi satu dipanggil non-para, bagi data yang tak normal. So nak tahu normality dia macam mana, kita buat test of normality lah dalam inferential statistic. Okay, setakat ni jelas So bila kita kata differential test parametric dan another one non-parametric, dia ada nama-nama dia. So kalau kumpulan kita sama dengan satu, yang ini biasanya kita buat ujian comparison, compare against standard. Contoh anda akan menggunakan ujian ini untuk mengukur exposure of the radiation against the national standards versus national standard. Ini contoh. Anda ada satu populasi, you have a group of people which is radiographer for example, and then you try to compare it all these radiographer around Malaysia. Berapa banyak radiographer dalam Malaysia ni? 1,000, 2,000, 10,000? Tak sampai kan? Tak sampai 10k saya rasa. Ada dalam a few thousands lah, let's say 4k. Di kalangan 4,000 orang radiographer ni, kita akan bandingkan dengan STD. STD ni biasanya kita kata sebagai standard. Okey, ini yang pertama. Nama ujian ini digelar sebagai ujian apa? Pandai. One sample pandai. T-test. Saya suka jawapan tu. Okey, kemudian yang kedua, kita ada pula ayat yang menyatakan mengenai comparison of two groups. Yang ini contoh. Daripada 4,000 ni, kita tahu perempuan dengan lelaki siapa lebih banyak radiographer ni. Contoh. Perempuan semua benda perempuan banyak sebab tu lelaki kena kahwin 4 Contoh je lah So katakanlah perempuan 3,000, lelaki 1,000 So kita membuat perbandingan antara pendedahan dose of radiation between male and female. Ini contoh yang kedua, where you are trying to compare the mu. Mu ni adalah mean untuk male and also mean untuk female. So this is the example of the number 2. Yang number 2 ni kita namakan dia sebagai apa? Pandai independent sample t-test. Independent sample t-test, dengar baik-baik ayat dia, are actually being used to compare two independence group. To compare two independence group. Apa yang sebenarnya dia nak compare ni, tuan-tuan dan puan-puan? Sebenarnya dalam differences ni, kita comparekan dia punya MCT. Ingat baik-baik MCT bermaksud apa? Kita comparekan dia punya apa? Pandai, central tendency dia. So kalau data itu normal, central tendency dia adalah mean. Kalau data tak normal, central tendency dia adalah pandai, median. Ini adalah konsep dia. Jelas So data normal kita pakai mean, data tak normal kita pakai median. Okey, kemudian kita ada lagi satu pula, namanya adalah ujian comparison bagi kumpulan yang lebih daripada 2. Yang ini contoh yang sama juga, kita menggunakan radiografer sebagai contoh, tapi kita bandingkan antara different races. Contohlah kita ada Malay, Chinese dan juga Indian. So mana lagi banyak? Malay lah kan, konon-konon Malay lah. Okey, mu M is equal to mu C is equal to mu I. Mu ni bermaksud ia adalah data normal. Faham Kita membuat perbandingan mean exposure of the radiation between more than 2 different groups. Saya tak kata 3 groups, saya kata more than 2. More than 2 maknanya lebih daripada 2. Okey, kemudian yang terakhir, kita ada lagi satu ujian dalam kumpulan differences ini dinamakan sebagai, okey, yang ini tadi nama dia apa? Pandai. Nama pendek dia ANOVA, nama panjang dia adalah One Way ANOVA. Itu pun nama tak panjang lagi. Nama yang lagi panjang adalah One Way Analysis of Variance. ANOVA is stand for Analysis of Variance, where we are trying to compare the variances between the different groups. Okay, itu adalah explanation untuk yang ketiga. Dan yang terakhir dalam silibus tuan-tuan dan perempuan adalah mengenai PET sample t-test. Yang ini nama dia PET sample. PET sample
t-test. Okey, kenapa nama dia PET sample? Dia adalah fungsi dia sama juga macam yang sebelum-sebelum ni untuk compare mean. Tapi mean yang kita compare ni adalah contoh tadi 4K kan. 4K ni kita monitor pada Januari. Kemudian kita follow up balik pegawai-pegawai berkenaan ini pada bulan Disember. So orang ni adalah orang yang sama ke orang yang berlainan? Pandai, orang yang sama. Kalau beliau adalah Ahmad pada Januari, beliau juga adalah Ahmad pada Disember. So we are trying to compare, is there any differences between the reading from their exposure batch lah kan. Saya cerita ni kalau salah bagi tahu tapi yang saya faham macam tu lah, betul. Awak ada batch kan. Tapi hantar bila saya tak tahulah. Saya konon-konon kan hantar bulan Januari 1, lepas tu lagi satu, ada satu sampel lagi hantar bulan Disember. Comparison between these two exposure duration. Ke awak hantar tiap-tiap bulan? Oh, dia tiap bulan contohlah saya bandingkan Januari dengan Disember je. Sebab apa? Januari awal tahun, Disember akhir tahun. Tapi kalau awak compare tiap-tiap bulan, boleh tak? Tak ada masalah lah. Januari dengan Februari dengan March, April sampailah beraya, betul? Ke sampai hujung tahun? Sampai bila-bila lah ya supaya awak dapat cuti, betul kan? Dia ada cuti kan? Okey. Setakat ni jelas. Untuk yang pertama sekali mengenai data normal, parametric test, all these things are considered parametric test. Ingat nama-nama dia. Pertama adalah one sample t-test, and then another one we call it as independent sample t-test. The third one we call it as analysis of variance, one way ANOVA, and then the third one is called PET sample t-test. Jelas? Yes, soalan. Oh tak, sorry. Lebih ini bukan bermaksud dia lebih besar. Ini just a conditional mentioning to you that we are trying to compare the different time. Orang yang sama. Yes. Contohnya saya bagus soalan sahabat kita. Beliau bertanya, adakah lebih besar tu bermaksud mesti lebih besar daripada? Tidak. Dia tidak ada kena-mengena dengan siapa lebih besar atau siapa lebih kecil. Ia just saya punya notation untuk explain kepada tuan-tuan dan puan-puan bahawa we are trying to compare the different time. Maknanya of course lah dia ada time mula dengan time akhir. Jarang kita go back to the previous kan. Kita akan go prospectively ke depan. Anda monitor hari ni, anda akan boleh pergi ke depan. Anda tak boleh putar balik ke belakang kan? Boleh ke kita reverse balik ke belakang? Tak boleh Yang boleh kita plan apa yang nak berlaku ke depan. Okey, setakat ni jelas? Jelas. Kalau dah jelas, kita pergi kepada hidayah yang seterusnya. Tapi sebelum tu izinkan saya untuk publish video ni. Boleh Nanti cerita panjang-panjang. Last video is not recorded. Mampu